Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Saudara-saudari muslimin muslimat sekalian, Inna Allah tabaraka wa ta'ala idza kana yaumul qiyamati yaqdi baina khalqih. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala pada hari kiamat nanti yaqdi, Allah menghukum baina khalqih, di antara makhluknya. Sebab itu tuan-tuan muslimin muslimat sekalian, kita kena menambah keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala bahawa hari akhirat itu adalah merupakan hari di mana Allah Subhanahu wa ta'ala akan membongkar segala amal yang pernah kita lakukan ketika hidup di dunia. Bukan sekadar itu sahaja, Allah Ta'ala juga memberikan balasan yang sebaik-baiknya kepada amalan-amalan yang saleh. Sebab itu kita jangan berputus asa. Walaupun dalam kehidupan kita di dunia ini, amalan-amalan yang baik-baik yang kita buat kadang-kadang tidak ada nilaian di sisi manusia, maka kita jangan kita merasakan satu kerugian yang amat sangat. Sedangkan Allah Subhanahu wa ta'ala, di sisi Allah, amalan-amalan yang kita buat itu Allah sangat menghargainya. Walaupun amalan itu sebesar zarrah sekalipun, tetap Allah Subhanahu wa ta'ala akan memberikan ganjaran. Maka apakah ganjaran yang terbaik, yang lebih baik, melainkan ganjaran yang diberikan, yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu kalau di dunia ni kita melihat sifat kepada dunia ni, kalau kita benar-benar nak mencari keadilan, kadang-kadang kebaikan yang kita buat malah dibalas manusia dengan ketidakbaikan. Jadi kita hendaklah ingat bahawa segala amalan yang kita buat itu, walaupun manusia tidak sekadar kita harapkan terima kasih, tidak ada maknanya ucapan terima kasih itu. Jadi kita tak mengharapkan balasan. Sebaik-baik amalan yang kita buat itu, kalaupun manusia dia tak berterima kasih, cukuplah Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha mengetahui. Pada hadis yang disebutkan oleh Rasulullah SAW, pada hari kiamat nanti manusia itu akan dihukum oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yaqdi baina khalqih fa kullu ummatin jathiyah. Dan ketika itu semua umat manusia ini jathiyah, dalam keadaan berlutut, tak mampu untuk berbuat apa-apa, malah nak bercakap pun tak mampu, takut, ngeri dengan kekuasaan dan kehebatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Semuanya dalam keadaan tunduk, semua dalam keadaan terpaku. Fa awwala man yud'a bihi rajulun, maka bila semua dah berlutut, semuanya dah berlutut di hadapan Allah, maknanya pasrahlah, bersedialah untuk dihukum oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, bersedialah untuk dibalas segala amal, sama ada amal yang baik atau amal yang buruk. Maka pada ketika itu yang pertama-tama sekali akan diseru, dipanggil, ialah rajulun qad jama'al Quran. Itu yang pertama sekali, yakni lelaki-lelaki, ataupun mungkin kita sebut golongan yang pertama, qad jama'al Quran, yang mengerti Al-Quran. Boleh kita sebutkan yang mengerti Al-Quran, yang fasih, yang mahir Al-Quran. Yang keduanya, wa rajulun qutila fi sabilillah, termasuk juga yang akan dipanggil seawal-awalnya, iaitulah golongan yang terbunuh di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang ketiganya, wa rajulun kathirul mal, yakni
lelaki ataupun golongan-golongan yang kathirul mal, yang banyak hartanya. Saya nak cek tengok ada suara ke tidak ya. Sebelum ni kita buat live tidak ada suara. Alhamdulillah, kita teruskan sikit lagi insya-Allah. Sebelum kita menunaikan solat. Fayaqulu Allah Ta'ala lil qari. Yang pertama sekali Allah Ta'ala panggil, mana yang golongan yang qari? Golongan yang masih di dunia qari, yang mahir membaca Al-Quran, yang fasih Al-Quran, yang faham Al-Quran. Kenapa yang Allah Ta'ala panggil ni? Kerana Al-Quran tu adalah milik Allah. Allah yang turunkan Al-Quran. Maka yang membacanya, yang mengajarnya, maka Allah Ta'ala panggil. Kenapa Allah Ta'ala panggil? Alam u'allimka. Lalu Allah Ta'ala mengatakan, bukankah aku telah beri ilmu kepada engkau? Ma anzaltu ala rasuli. Terhadap apa-apa yang telah kuturunkan kepada Rasulku, yakni Al-Quran. Allah Ta'ala sebut. Allah Ta'ala tanya. Allah sebutkan bahawa alam u'allimkah. Bukankah telah ku ajar? Rupanya selama ni kita boleh mahir Al-Quran, kita boleh fasih Al-Quran. Dan sebab kita banding ada sebahagian manusia yang tak fasih Quran, yang tak mahir Quran, yang kena belajar Al-Quran. Tapi ada golongan yang fasih, yang mahir Al-Quran. Yang bacaan Qurannya sangat bagus. Rupanya bukan kemahiran tu datang daripada sifat hebatnya, briliannya, jinasnya otak dia, bukan. Rupanya itu adalah sesuatu yang dianugerahkan, diajar oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ilmu kita hanya sedikit sahaja. Jadi kita tidaklah jadi sombong. Bila kita dah pandai mengaji, bila kita dah pandai lagu-lagukan Quran, bila kita dah pandai tajwid Al-Quran, kita mampu mengajar pula pada orang lain, jangan ada walau sedikit pun timbul rasa sombong di dalam hati kita. Kerana apa? Kerana ilmu itu adalah anugerah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Buktinya Allah Taala bertanya balik. Alam u'allimka ma anzaltu ala rasuli. Qala, lalu dia jawab. Bila ditanya, dia jawab. Ini bentuk hisab. Di hari akhirat besok, soal jawab. Bala ya Rabb. Kita mengakui, bahkan ya Allah, memang aku mahir mengaji Quran. Memang kaulah yang ajar aku ya Allah. Kita mengaku. Qala, famadha amiltah. Apa yang kamu buat dengan ilmu yang telah kuberikan? Qala, kita jawab, kuntu aqumu bihi ana al-lail. Dengan ilmu yang aku pandai mengaji ni, aku bangkit malam untuk menghidupkan malam, berjaga malam, sepanjang malam, sepanjang siang, aku sibuk untuk mengajarkan kepada orang lain. Fayaqulullah, maka Allah menemplak dia, mengatakan, wa taqulul malaikah, dan malaikat juga mengatakan, kadzabta, engkau bohong. Kadzabta, engkau bohong. Maksudnya apa tuan-tuan? Inilah kalau dah memang kita suka menipu, di depan Allah pun kita nak menipu. Ada malaikat yang mencatat amalan kita selama ni pun kita nak menipu juga. Na'udzubillah, mudah-mudahan kita jauhkan daripada sifat perangai kita yang suka sangat menipu dalam kehidupan dunia ni. Ya. Lalu dikatakan kadzabta, kamu bohong. Golongan yang pertama bohong. Bal aradta an yuqala, bahkan engkau hanyalah hendak digelar fulan qari'un. Si fulan itu adalah qari'un, qari, hebat mengaji Al-Quran. Kamu hanya nak gelaran sahaja. Orang tak gelar kita qari, kita marah. Dengan gelaran qari itu kita rasa bangga. Hebat sangat. Hebat sangat, ya, brilian sangat. Sebahagiannya, tidaklah semua. Tuan-tuan, berhati-hati kita. Itu yang pertama. Faqad qila dzalika.
Dan Allah Ta'ala mengatakan bahawa kamu hanyalah nak digelar dengan qari. Dan orang pun dah panggil dengan gelaran itu. Buktinya orang dah panggil pun dengan gelaran itu. Wa yaqalu li sahibil mal. Lalu golongan yang kedua. Tadi golongan pertama dah selesai. Rasulullah menceritakan ini, kita masih ada di dunia lagi ni. Ini inilah kasih sayang Rasulullah kepada umat dia. Supaya kita berhati-hati. Golongan yang kedua. Yaqalu li sahibil mal. Yakni golongan yang diberikan hartanya banyak. Melimpah hartanya lebih banyak daripada orang lain. Madza amiltah fima ataituka bih. Allah Ta'ala bertanya, apa yang kamu buat dengan harta? Tuan-tuan, kalau di dunia ni kita beria sangatlah, kata dia orang Pahang ni, kalau kita beria bertanya orang, mu dapat mana harta? Apa yang kamu buat dengan harta? Sekurang-kurang kita marah. Mu sibuk nak tanya harta aku pasal apa? Aku yang cari dengan tulang pak kerat, bekerja siang malam pagi petang, kadang-kadang sampai tak sempat melakukan kewajipan kepada Allah. Ini sekurang-kurang ada jawapan. Tak semua, tuan-tuan, ya, sebahagian. Ya, jangan ada yang menanya duit datang pada mana, harta ni datang pada mana, guna untuk apa belanja. Tetapi di sana besok kita diaudit oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu Allah Ta'ala tanya, madza amilta fima ataituka bih. Apa yang kamu buat dengan harta yang telah aku berikan kepada engkau? Lalu dijawab, qala kuntu asilur rahmi. Dengan harta itu, aku sibuk untuk menolong. Aku sibuk untuk menghubungkan silaturahim. Wa atasaddaqu bih. Dan aku sibuk bersedekah. Sibuk bersedekah. Kerana aku orang kaya, kerana aku banyak harta, maka aku sibuk bersedekah dan aku sibuk menyambung silaturahim. Fayaqulullahu kadzabta. Allah tempelak dia, kamu bohong. Ini golongan yang kedua, tuan-tuan. Na'udzubillah, kita minta jauh. Rasulullah duk peringatkan kita, kalau kita banyak harta ni, tuan-tuan, bila orang ajak bersedekah, bila orang minta sumbangan, jangan ada sikit rasa takbur dalam hati kita. Hendaklah sedikit sebanyak, tuan-tuan, ya. Tak banyak sedikit yang mana kita mampu, tuan-tuan. Hendaklah kita merasakan bahawa anugerah ini, harta ini adalah anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi selamat kita. Bukan tak boleh kita jadi orang kaya, kita banyak harta, melimpah-limpah, boleh. Tetapi tuan-tuan, Allah Ta'ala dia tanya, ma za'amilta bima ataituka bih. Inilah pertanyaan yang mesti kita jawab. Dan adanya manusia yang berbohong di hadapan Allah, dia mengatakan aku sibuk bersedekah sana sini, menolong, membantu. Padahalnya dia tak buat begitu, sehingga Allah Ta'ala menyatakan kadzabta, kamu bohong. Wa taqulul malaikah kadzabta, malaikat juga mengatakan dia berbohong. Bal aradta an yuqala fulan jawadun sakhiyun. Tetapi si fulan, kamu hanya nak digelar sebagai seorang dermawan sahaja. Wa qad qila dzalik. Dan memang itulah yang orang panggil kamu. Dermawan. Ya. Dermawan yang terhebat. Kalau orang tak panggil kita dermawan terhebat, kita mudah tersinggung, mudah rasa hati. Kita nak orang kenal kita. Dan kalau boleh orang tahu apa yang kita sedekahkan, kita buat. Padahalnya jauh di dalam sudut hatinya, kita tidak berbuat begitu. Malah kalau berbuat begitu, kita nakkan pamrih. Kita nakkan nama kita. Kita nakkan, apa kita panggil, kita nak orang hargai kita. Kita nak orang puji kita. Jadi berhati-hatilah kita, ya. Kadang-kadang melalui media sosial, apa kebaikan-kebaikan yang kita buat, kita nak orang tahu apa yang kita buat. Bukan tak boleh sebenarnya. Dari satu sudut, kita nak supaya orang ikut cara kita. Kita bersedekah, kita gunakan kadang-kadang cek yang kita sedekah ke anak yatim tu, cek replikanya sebesar pintu.
Tapi kita nak ajak orang supaya mereka-mereka yang dermawan, usahawan, ikut cara kita menderma. Yang itu tak apa. Tapi nanti bila orang puji kita, tahan tak kita? Dapat tak hati kita bertahan bila orang semua puji kita? Kita tengok view situ dah beratus orang. Puji kita. Ya? Tunjuk tangan macam ni belaka. Good. Kamu baik, kamu seorang yang baik, kamu seorang pemurah. Agak-agak hati kita dapat bertahan tak tuan-tuan ya? Kalau hati kita rasa tak dapat bertahan dengan pujian-pujian tu, tak payahlah kita viralkan sangat. Tapi kalau kita strong, kan, setiap pujian kita sebut Alhamdulillah. Macam ada ustaz-ustaz kita yang buat begitulah kan, musim-musim Covid ni, musim-musim banjir, mereka turun ke lapangan meredah suasana banjir, pergi cari orang yang susah, orang yang memerlukan, beri makan. Tak salah tuan-tuan ya, dan diviralkan supaya orang lain ikut cara dia. Tapi kalau dah orang puji beratus ribu pujian, apakah dia menjejas hati kita? Kalau dia menjejaskan hati kita, tak payahlah kita viralkan tuan-tuan. Cukuplah sekadar kita dengan Allah. Allah tahu apa yang kita buat. Allah dapat mengukur sejauh mana keikhlasan hati kita. Selesai golongan yang kedua, Allah Ta'ala panggil golongan yang ketiga. Wa yu'ta billadhi qutila fis sabilillah. Ni golongan ni hebat. Tuan-tuan, mati di jalan Allah ni kira hebat ni. Berjihad fis sabilillah ni kira hebat lah ni. Sanggup mati, berjuang dengan nyawanya, dengan masanya, sehingga terbunuh di jalan Allah. Fayaqulu lahu limadha qultilta. Allah Ta'ala tanya lagi, sebab apa kamu mati? Sebab apa kamu terbunuh? Allah tak tanya pun, Allah Ta'ala dia tahu. Tapi kenapa Allah Ta'ala tanya? Supaya manusia beri perhatian, supaya kita ambil berat soal ni. Ini bukan soal kecil. Ini soal bahagia atau derita kita pada kehidupan setelah mati. Ya, itu sebab penting ya. Kita mudah menganggap benda ni remeh saja. Alah, very small matter lah. Tapi sebenarnya besar. Ya, kita tak nak menderita di dunia, kalau boleh bahagia. Dan kita juga tak nak menderita di akhirat. Ya. Qala qataltu fi sabilika ya Allah, aku terbunuh di jalanmu. Itu jawapan. Golongan yang ketiga, aku terbunuh di jalanmu. Hatta qutiltu, sehingga aku terbunuh ya Allah. Aku mati pada mempertahankan agamamu ya Allah. Fa yaqulullahu kadzabta. Allah Ta'ala jawab, kamu bohong. Maknanya kita mati fi sabilillah pun kita nak bohong. Berbohong dengan Allah. Wa taqulul malaika kadzabta, dan malaikat semua mengatakan memang dia ni pembohong. Bal aradta ayuqala laka fulanun jariyun. Bahkan kamu hanyalah nak digelar sebagai seorang pahlawan. Pahlawan yang gagah berani. Orang tak panggil pahlawan, marah kita. Orang tak panggil gelaran gagah berani, marah kita. Terasa hati. Faqad qila dhalik, kata Allah, dan semua orang panggil engkau pahlawan. Tuan, selesai 3 golongan ini. Thumma daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biyadi ala rukbati. Ya Abu Hurairah. Rasulullah tepuk belakang Abu Hurairah. Ya. Lepas Rasulullah cerita tadi 3 golongan tadi, dah disoal jawab, diselidik oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, diaudit amal dia masa hidup di dunia. Lalu Rasulullah tepuk belakang Abu Hurairah sambil mengatakan, ya Abu Hurairah, ulaika thalathah, golongan yang 3 yang disebutkan tadi, golongan yang ada harta, golongan yang qari, dan golongan yang satu lagi yang terbunuh di jalan Allah. Ulaika thalathah awwala khalaqallah hi tas'aru bihimun nar. Inilah 3 golongan yang akan dibakar ke dalam api yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Jadi Nabi sebut inilah 3 golongan ini, tas'aru bihimun nar, yang akan dibakar di dalam api neraka Allah pada hari kiamat nanti.
Tuan-tuan, 3 golongan ini mewakili 3 golongan besar di dalam hidup kita di dunia ini. Yang mana beramal tanpa keikhlasan di dalam amal dia. Sebab tu kita sama-samalah tuan-tuan ya. Bukanlah kata saya paling ikhlas kali tak. Kita sama-sama saling nasihat menasihati. Supaya amalan yang kita nak buat ini, kita nakkan Allah Ta'ala semakin hari semakin sayang kita. Semakin hari Allah Ta'ala ridha kepada kita. Fabalagha dhalikal khabar. Maka telah sampailah berita ini, kisah 3 golongan ini, ila Muawiyah, kepada Muawiyah. Satu orang sahabat yang begitu hebat. Bila dengar berita tentang 3 golongan ini, fabaka bukaan syadidan. Muawiyah jadi menangis buka syadid, menangis yang sangat-sangat menangis. Wa qala sadaqallahu wa rasuluhu. Lalu Muawiyah mengatakan, sadaqallah, benarlah Allah, wa rasuluhu, dan benarlah rasulnya. Thumma qara'a, kemudian dia pun baca surah Hud ayat 15 hingga ayat 16. Tuan-tuan, kalau kita ada masa lapang, peluk-peluklah Al-Quran, cium-ciumlah Al-Quran itu, biar sampai Quran sayang kita. Kita buka surah Hud ayat yang ke-15. Kerana Muawiyah bila dengar saja berita tentang 3 golongan ini, Muawiyah radhiyallahu anha, Muawiyah ni tuan-tuan, dia menangis dengan menangis yang sangat-sangat. Kita dengar berita ni, kita tak rasa apa pun. Kan? Kita rasa biasa je. Cerita 3 golongan biasa je. Tapi sahabat ni tuan-tuan, sangat mendalam keimanan dan ketakwaan dia. Sangat takut dia kepada azab Allah. Maka bila dengar ni tuan-tuan, sebab tu kalau tengok dalam riwayat-riwayat, bukan setakat menangis, ada yang mati pun. Ya, ada yang mati pun bila mendengar kisah-kisah yang berkaitan dengan azab neraka Allah ni. Ada yang meninggal dunia pun ada. Tersentak hati lalu rebah meninggal, pengsan pun ada. Tapi kita ni tuan-tuan, bila dengar berita-berita macam ni, kita rasa biasa je lah. Mudah-mudahan sedikit tuan-tuan ya, orang mukmin ni bila sebut Allah, gementar hati dia. Sekurang-kurangnya kita rasa sedikit ada rasa gementar dalam hati kita. Kemudian Muawiyah sambil menangis, dia mengatakan, benarlah apa yang Allah sebut dan Rasulnya. Ya, dalam firman Allah, surah Hud ayat 15, sama-sama kita semak nanti. Ayatnya yang berbunyi, man kana yuridul hayatad dunya, barang siapa yang menghendaki kehidupan dunia. Siang, malam, pagi, petang, yang dikejarnya ialah dunia. Wazinataha, dan juga dia yang dia cari perhiasan-perhiasan dunia. Sampai tak ada waktu kadang-kadang tu untuk nak pengajian. Na'udzubillah tuan-tuan ya. Kita kena berubah sebelum terlambat. Terlambat tu apa? Terlambat tu ialah kematian. Sebelum Allah Ta'ala panggil kita, kita perlu berubah. Dan tak ada siapa boleh ubah kita. Isteri nak ubah kita belum tentu lagi. Suami nak ubah kita belum tentu lagi. Anak-anak nak ubah kita belum tentu. Siapa nak ubah? Pak Imam nak ubah kita. Silap-silap Pak Imam pun kena marah juga. Tak ada siapa boleh ubah kita melainkan kita sendiri switch. Allah izinkan kita, berikan kita suatu keadaan yang kita boleh memilih jalan kehidupan kita. Boleh memilih. Allah beri ruang dan peluang untuk pilih. Jadi Allah Ta'ala sebut, barang siapa yang menghendaki kehidupan dunia dan juga perhiasan-perhiasan dunia, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, maka Allah Ta'ala mencukupkan apa sahaja yang dia cari dari dunia ni. Allah cukupkan dia, sikit pun tak kurang. Wahum fiha la yubkhasun, tidak dirugikan sedikit pun. Memang kalau yang dia kejar tu dia nak jadi orang kaya, Allah beri dia kekayaan. Sibuk siang malam sampai nak berjamaah pun tak sempat. Cerita beragama pun tak sempat masa. Kerana nak kejar dunia ni, nak bina dunia dia. Maka Allah Ta'ala sebut, nuwaffi ilaihim, kami cukupkan. Kamu dapat apa yang kamu cari. Dan sedikit pun tak rugi. Sedikit pun tidak dirugikan. Diberi semuanya. Ulaika laysa lahum fil akhirah illa an-nar, na'udzubillah min zalik. Dan mereka itu tidaklah apa yang mereka akan memperolehnya pada akhirat nanti
illa nar, kecuali mereka dapat api neraka Allah. Na'udzubillah. Maknanya dia kejar dunia, usaha siang malam cari dunia ni sebanyak-banyaknya, sehingga dia melupakan kehidupan akhirat dia. Untuk kematian dia lupa semua. Allah Ta'ala kata dia akan bagi dunia ni. Nampak steady. Tengok solat pun tak pernah, tapi nampak aku makin hebat lagi. Aku tak taat pada Allah pun jadi hebat lagi. Nampak macam tu lah. Sebenarnya tak, tuan-tuan. Allah Ta'ala bagi. Allah Ta'ala disebut dalam Quran. Surah Hud ayat 15. Allah akan bagi, limpahkan dunia ni pada dia. Ataupun disebut sebagai istidraj. Dia rasa apa yang dia buat ni betul. Aku tak solat pun aku boleh senang juga. Mu sibuk cerita tentang taat, tentang maksiat. Aku boleh kehidupan yang laks. Boleh kehidupan yang eksklusif. Jadi orang kaya begitu hebat. Tak perlu ke masjid pun. Ini cerita sebahagian lah, tuan-tuan. Ini tak semua. Lalu Allah sebut, ulaika alladhina laysa lahum fil akhirah illa an-nar. Allah hanya akan berikan dia neraka. Na'udzubillah min dzalik. Bukan setakat itu saja. Wa habita ma sana'u. Allah hapuskan segala kebaikan-kebaikan yang pernah dia buat. Wa batilun. Allah hapuskan, Allah batalkan segala amalan-amalan baik yang pernah dibuat. Makanu ya'malun, di atas apa yang telah mereka kerjakan. Kita berhenti sampai setakat ni dulu. Sekadar saya pun kalau tak baca ni, kita jadi lupa. Jadi kita saling share, tuan-tuan. Dan saya pun nampak ada grup kita yang sudi-sudi untuk nak share hal-hal yang begini. Marilah sama-sama apa yang Allah Ta'ala sebutkan, apa yang Rasulullah SAW sebutkan, ada sesuatu yang benar berlaku dalam kehidupan kita. Rasulullah ni dah terbukti tak pernah berbohong. Jadi apa yang Rasulullah sebut tentang soal jawab besok di mahsyar, Allah Ta'ala akan tanya begini dan begini, ini sesuatu yang pasti akan berlaku. Maka bagaimana keadaan kita besok bila kita berhadapan dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Ya, Rasulullah sebut kullun nas jathiyah. Semua manusia tunduk. Tunduk dalam arti kata nak buka mulut pun tak berani. Kecuali bila disoal dia jawab. Maksudnya apa, tuan-tuan? Begitu agungnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Begitu maha besarnya Allah. Dan apa yang Rasulullah sebut ni, tuan-tuan, supaya kita munculkan rasa khasyah, khasyallah, takut kepada Allah, takut kepada azabnya. Jadi sekadar itu saja, tuan-tuan. Dan kuliah ni sebenarnya menggantikan kuliah maghrib di kompleks Sri Meranti Gambang, ya, lebih kurang 36 lebih kilometer daripada pusat bandar Kuantan ini, yang sepatutnya kita berkuliah, tetapi masjid terpaksa ditutup. Terpaksa dihentikan, bukan tutup lah, dihentikan segala aktivitinya. Dan kita terpanggil untuk terus melakukan amal-amal yang baik. Walaupun kita kuliah melalui talian, segala medium yang boleh kita sampaikan mesej dakwah, kita akan sampaikan. Boleh dalam talian. Jadi kita menggunakan Facebook Masjid Qaryah berkenaan. Dan tuan-tuan boleh mengikuti kuliah ini sekadar kita berkongsi, ya, bersandarkan kepada hadis-hadis Nabi SAW. Itulah sandaran yang terbaik. Taraktu fikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tadillu abadan kitaballah wa sunnati. Aku tinggalkan kepada kamu dua perkara yang mana kalau kamu berpegang teguh kepada kedua-duanya, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Iaitulah kitab Allah dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Persoalannya, tuan-tuan, sejauh mana dah kita menghampiri kitab Allah ini? Dan soalan kedua, sejauh mana dah kita menghampiri, yakni mengamalkan, menghayati sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Tanpa ada kedua-dua ni, bagaimana kita nak meneruskan kehidupan di atas muka bumi yang penuh dengan ujian dan dugaan ini? Yang benar itu dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kalau ada salah silap, saya sandarkan pada kelemahan, kekurangan diri yang begitu banyak. Tuan-tuan, kalau saya salah silap, tolong maafkan saya. Tolong komen sikit pada ruangan yang ada komen ni, komenlah. InsyaAllah, tuan-tuan, akan kita perbaiki pada masa-masa yang akan datang.
kepada para rakan dan sahabat kita yang terlibat dengan banjir, terpaksa pindah ke pusat-pusat perpindahan. Kita sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah mempermudahkan segala urusan dunia. Allah mempermudahkan segala urusan-urusan akhirat. Allah melihat, Allah tidak mengantuk, Allah tidak tidur. Allah melihat apa yang berlaku. Maka kita sandarkan sepenuhnya kepada kekuasaan, kehebatan, kudrat dan juga iradat Allah di samping kita berusaha. Dan usaha kita ini yang Allah Ta'ala nak tengok. Usaha kita ini, feedback, respon kita dengan ujian-ujian ini, Allah nak berikan ganjaran pahala yang begitu besar dalam kehidupan kita di dunia, dan Allah nak beri kita kebahagiaan untuk kehidupan di akhirat nanti. Aku liqauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi.